Seorang lelaki berkongsi rakaman video, memaparkan keadaan sebenar ketika beliau memusnahkan sarang tebuan tanah. Mengikut maklumat, kumpulan lelaki ini terpaksa menjalankan kerja di lokasi tersebut. Namun ketika sesi tinjauan, mereka telah terjumpa sarang tebuan tanah. Bagi mencegah daripada perkara yang tidak diingini, akhirnya mereka memutuskan untuk memusnahkan sarang tersebut. Lihat bagaimana marahnya tebuan tanah apabila sarang mereka dimusnahkan. Ini kita dah tengok sama-sama kan. Kita dah pastikan ada sarang tebuan tanah dalam tu kan. Okey, mari kita operasi. Langgar, langgar. Langgar, Raja. Kita langgar. Bawah saja kita. Dia dah start keluar, Oh, ada menyerang. Abai. Abai. Bawa kaca tengok. Ini dia. Namanya mana apa? Tengok. Dah lah.